I'm not feeling young. Sakit tak lah bawah ni? Sakit tak? Tak sakit. Tak sini? Yang berat sakit tak? Tak. Tak sakit? Tak selesa je. Tak selesa je. Buang air dah. Biar kering. Ambil ni video. Bagi air ni boleh tak? Doktor sini dah sini dah tak ada? Tak ada. Bagi air ni cap botolan ni boleh. Ya. Boleh tak? Tak. Tak boleh masuk. Tak boleh masuk.